Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bertitah mengingatkan supaya semua pengurusan terutama yang menyangkut dengan perjanjian-perjanjian melabur bersama-sama orang lain hendaklah dikendalikan dengan kemas dan sempurna dan dengan amat berhati-hati sehingga tidak terjadi suatu yang merugikan ke bawah dulia mahamulia juga bertitah menekankan kepentingan ciri-ciri kepimpinan terhadap jentera kementerian terdiri daripada pegawai dan kakitangan serta ketepatan kriteria jawatan baginda mengingatkan ciri kepincangan atau kelemahan ialah apabila pemimpin tidak menaruh kepercayaan kepada pegawai-pegawai bawahan atau pemimpin bersikap tidak bersedia untuk menerima pandangan daripada pegawai-pegawai lain sekalipun pandangan itu baik Sikap seperti ini tegas baginda ternyata melanggar konsep permesyuaratan. Ke bawah Dulia Maha Mulia bertitah pada keberangkatan tidak berjadual ke Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi pagi tadi. Dalam titah baginda menghuraikan visi dan misi serta pelan strategi 2020-2025 Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi serta pengemaskinian struktur Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya yang memberikan gambaran positif untuk Kementerian Melangkah Maju. Namun tegas baginda kemajuan tertakluk pada budi bicara kepimpinan. Jika budi bicara itu baik, maka baiklah pencapaian. Tegas baginda lagi jika tidak, maka pencapaian adalah sukar untuk diperolehi. Adapun jentera setiap kementerian terdiri daripada para pegawai dan kakitangan jika mereka ini bagus menepati kriteria jawatan maka akan baguslah perjalanan kementerian jika tidak maka akan bermasalahlah kementerian itu contoh jentera kementerian bermasalah apabila mereka itu dipilih bukan berdasarkan merit tetapi semata-mata berdasarkan pilih kasih atau kroinisme umpamanya. Namun jika yang dipilih itu benar-benar mempunyai kelayakan, maka itu bukan namanya pilih kasih. Ini mustahak untuk dibezakan demi kebenaran dan keadilan. Ciri kepincangan atau kelemahan ialah apabila pemimpin tidak menaruh kepercayaan kepada pegawai-pegawai bawahan atau pemimpin bersikap tidak bersedia untuk menerima pandangan daripada pegawai-pegawai lain sekalipun pandangan itu baik sikap seperti ini ternyata melanggar konsep permusyawaratan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah menekankan Jabatan Pengangkutan Darat memainkan peranan yang sangat penting untuk mengawal selia hal ehwal pengangkutan supaya lebih selamat, cekap, mudah dan memuaskan. Tegas Baginda, keselamatan adalah perkara yang tidak boleh diabaikan dan mesti dijaga atau dipelihara. Sebagai misal, pada akhir-akhir ini, didapati di negara ini sedang sering berlaku kebakaran kereta-kereta yang mengancam keselamatan yang menjadikan semua orang merasa risau kerananya pada hemat beta senario ini tidaklah boleh dipandang ringan pihak yang berkenaan dalam kerajaan adalah berkewajipan untuk mengambil tahu bukan setakat memadam kebekaran apabila berlaku tetapi lebih diperlukan juga ialah mengkaji dan mengenal pasti mengapa senario ini menular di Brunei tentu saja ada sebab atau puncanya dan jika sebab atau punca itu telah diketahui Apakah pula langkah yang mesti diambil? Inilah keperluan yang mesti dipenuhi untuk menyekat atau mengatasi insiden buruk seperti ini dari terus berlaku. Baginda seterusnya bertitah menggariskan mengenai peranan sangat penting Jabatan Pengangkutan Darat dalam mengawal selia hal ehwal pengangkutan supaya lebih selamat. Di antara langkah-langkah ke arah itu ialah dengan mewujudkan sistem dalam talian online. Sistem ini diharapkan akan lebih mesra pelanggan. Tetapi benarkah begitu? Sebagai contoh, cara pengambilan lesen keinderaan secara tender pada masa ini dimestikan melalui online. Apakah ini sudah boleh dianggap sebagai penyelesaian terbaik? Dari sistem ini masih kedengaran setengah daripada pelanggan mengadu mereka mengalami kesulitan akibat tidak celik IT. Mereka lebih mudah dan selesai. Berurus melalui cara biasa. Kedengaran juga bersabit dengan sistem baru ini. Keputusan daripada JPD mengambil masa yang lama untuk memberikan maklum balas atau langsung tidak memberikan maklum balas kepada mereka yang tidak berjaya. Pada hemat beta Perkara ini juga wajar diteliti. Isu lain, Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya, MKKJR, khabar kabarnya pada masa ini kekurangan ahli menyebabkan tugasan mengemaskini peraturan dan mematuhi had laju jadi tergendala. Ini juga bukan isu remeh. Dalam titah, Kebawah Dulia Maha Mulia juga mengingatkan pemeriksaan di pos kawalan sementara Labu Temburung tidak boleh dipandang dengan pandangan sebelah mata sahaja. Tentang pos kawalan sementara Labu Temburung yang sepatutnya beroperasi mula jam 6 pagi tetapi ada kedengaran pihak JPD hanya memulakan operasi itu pada jam 7.30 pagi atau ada kalanya tidak hadir langsung. Sedangkan lori dan trailer yang melalui pos kawalan tidak boleh bergerak tanpa pemeriksaan oleh pihak JPD. Tetapi pihak JPD sering memberi arahan untuk dibenarkan saja lori dan trailer berjalan asalkan pemeriksaan oleh pihak jabatan custom dan excise diraja sudah dilakukan ini membawa akibat kenderaan kenderaan berat dari luar negara boleh saja dengan senang-senang memasuki negara ini dengan muatan berlebihan dan sekaligus mengakibatkan kerosakan jalan-jalan raya di negara ini. Ini juga tidak boleh dipandang dengan pandangan sebelah mata sahaja. Kebawah Dulia Maha Mulia Bertita menyentuh mengenai terdapatnya beberapa unsur mencurigakan dalam perkara perkhidmatan kenderaan darat bahagian pemeriksa untuk mendapatkan cukai jalan ada terdapat beberapa unsur mencurigakan dalam perkara perkhidmatan keinderaan darat. Bahagian pemeriksa untuk mendapatkan cukai jalan dilihat sebagai tidak tegas dalam melakukan pemeriksaan kelayakan terhadap keinderaan-keinderaan sehingga berlaku dengan mudah melepaskan keindraan-keindraan yang diubah suai, yang tidak disenarai dalam kad pendaftaran keindraan blue card. Begitu juga turut diragui penyalahgunaan kuasa memberikan layanan khas kepada orang-orang asing bagi mendapatkan cukai jalan tanpa melalui saluran yang betul. Cukai-cukai jalan itu dikeluarkan kepada keindraan-keindraan warga asing. Sekalipun keadaan keindraan dianggap tidak sesuai atau tidak selamat untuk dipandu di jalan raya. Lebih teruk lagi, kedengaran perkhidmatan membaharui cukai keindraan palsu bagi keindraan yang melebihi tujuh tahun tanpa perlu melalui pemeriksaan. Ini semua memberi gambaran betapa pincangnya pengurusannya. Mengenai beberapa kejadian yang berlaku dalam bangunan lapangan terbang antarabangsa yang baru dinaik taraf, kebawah Duli Yang Maha Mulia membangkitkan persoalan mengapakah perkara itu berlaku. Menyebut tentang kepincangan ini, beberapa tahun kebelakangan telah berlaku beberapa kejadian di dalam bangunan lapangan terbang kita yang baru dinaik taraf itu kejadian-kejadian tersebut adalah berupa banjir dan kebocoran di dalam bangunan. Mengapakah perkara ini berlaku? Tentu saja ia berpunca daripada kurangnya kualiti struktur bangunan. Termasuk mutu yang rendah kerja-kerja kontraktor -kerja yang dipilih dalam meningkatkan kualiti sambungan pipe semasa projek menaik taraf berjalan. Ternyata pihak kontraktor gagal untuk mengenal pasti sebarang kecacatan pada struktur bangunan. Dengan pihak yang mempersetujui pemilihan kontraktor pula tidak boleh terlepas dari turut bertanggungjawab. Baginda juga membangkitkan laporan mengenai alat pengimbas sinar-X di lapangan terbang antarabangsa Brunei yang sengaja disembunyikan kerana telah lama rosak. Lapangan terbang antarabangsa sepatutnya dilengkapi dengan peralatan-peralatan yang sempurna. Misalnya, alat pengimbas sinar X milik Jabatan Kustom dan Excise Diraja adalah satu keperluan asasi untuk mengimbas barang-barang. Alat ini ketika berfungsi akan mengeluarkan warna hijau yang bererti barang-barang yang diimbas itu boleh dibawa masuk. Sementara jika ia mengeluarkan warna merah Bererti Terdapat barang tegahan Tetapi Semasa Lawatan beta pada Bulan Oktober 2019 Alat ini tidak ditunjukkan Kecuali cuma diterangkan secara tirik Sahaja mengenainya ada khabar alat ini sengaja disembunyikan kerana telah lama rosak. Ia hanya mampu untuk mengeluarkan warna hijau sahaja. Tidak kira sama ada barang yang diimbas itu boleh dibawa masuk ataupun tidak. Kalau ini benar, bererti semua barangan boleh saja dibawa masuk kerana ketiadaan alat atau alat yang rosak digunakan juga sebagai untuk mengabui mata sahaja. Better melihat jika ini betul berlaku, maka ia adalah satu pemesongan. Kebawah Dulia Maha Mulia juga menyentuh mengenai perjanjian pemajakan tanah bersaiz besar dan luas kepada syarikat-syarikat tertentu dari luar negara sehingga 60 tahun tetapi negara cuma dapat perolehan yang terlalu kecil sahaja. Akhir sekali, Beta mengingatkan supaya semua pengurusan dikendalikan dengan kemas dan sempurna dan dengan amat berhati-hati sehingga tidak terjadi suatu yang merugikan terutama yang menyangkut dengan perjanjian-perjanjian melabur bersama-sama orang lain. Seperti perjanjian memajakkan tanah yang bersaiz besar dan luas kepada syarikat-syarikat tertentu dari luar negara. Mereka itu memajak tanah sehingga 60 tahun tetapi negara cuma akan mendapat perolehan yang terlalu kecil sahaja nisbah kepada tempoh pajakan 60 tahun adalah mampu untuk menghasilkan keuntungan amat besar kepada pelabur ini baru berupa untung rugi dalam bentuk mata wang belum lagi faktor keselamatan yang mesti diambil kira bagi jangka masa panjang. Ternyata di sini tugas kita bukanlah semata-mata berkhidmat. Tetapi khidmat itu hendaklah bermatlamat dapat menjamin kebajikan dan perlindungan untuk negara. Pada keberangkatan tidak berjadual ke Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi pagi tadi, ke bawah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat melawat beberapa bahagian di kementerian tersebut. Keberangkatan ke bawah Dulia Maha Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Datuk Sri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi, Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, Setia Usaha Tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dan Timbalan-Timbalan Setia Usaha Tetap Kementerian tersebut. Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi sebelum ini dikenali sebagai Kementerian Perhubungan atas titah perkenan ke bawah Dulia Maha Mulia pada 15 Disember 2018 Kementerian Perhubungan ditukar namanya kepada Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Penamaan baru ini adalah selaras dengan teras kementerian selaku penggubal dasar yang bertanggungjawab ke atas perkembangan dan kemajuan sektor pengangkutan dan info komunikasi. dengan penamaan baharu Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi meluaskan lagi bidang tugas dan portfolionya bagi merangkumi isu-isu digital semasa antaranya penubuhan Majlis Ekonomi Digital dan penubuhan Cyber Security Brunei. Struktur terkini kementerian ini juga diperluaskan merangkumi Jabatan Kaji Cuaca, Jabatan Pengangkutan Darat, Jabatan Penerbangan Awam, Jabatan Perkhidmatan Pos dan Pusat Kebangsaan E-Kerajaan. Plan Strategik Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi MTIC 2025 menggariskan hala tuju dan fokus utama yang sejajar dengan hasrat ke bawah dunia maha mulia untuk menjadikan negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara pintar. Dengan visi negara pintar terhubung dan misi meningkatkan kesalinghubungan ke arah meluaskan peluang sosioekonomi, inovasi dan kualiti kehidupan yang tinggi, Plan Strategik Kementerian ini menjurus dan sejajar dengan tiga sasaran wawasan Brunei 2035. Pendekatan yang diambil oleh Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi berpandukan kepada enam teras strategik iaitu transformasi digital, memastikan sektor pengangkutan dan sektor info komunikasi sentiasa berdaya maju dan mempunyai kedaya tahanan. Piawaian keselamatan sentiasa terpelihara di dalam sektor pengangkutan dan sektor info komunikasi rangka kerja penggubalan dasar dan pengawas seliaan yang kondusif bagi pelaburan dan pemberian perkhidmatan transformasi organisasi dan pengukuhan kerjasama antarabangsa. So, ada apa ni? Jangan sendiri buat Dia yang kena takleh boleh orang ni. Dakor, dipakai di sini. Let's be check on that is already been checked pula. Or... And in fact ada yeah, masalah dia ada masalah. Plan strategik Kementerian ini juga memberikan fokus dan menyasarkan peringkatan dalam menjana peluang-peluang pekerjaan untuk rakyat tempatan dan pertumbuhan sektor-sektor berkaitan dengan pengangkutan dan info komunikasi. Dan Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia ini memastikan Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi terus komited menanai tanggungjawab bagi meningkatkan sektor pengangkutan dan info komunikasi seiring dengan perkembangan masa kini yang akan dapat dimanfaatkan oleh rakyat dan penduduk negara ini. bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Muzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, petang tadi berkenan menerima mengadam Senator The Honorable Linda Reynolds, Menteri Pertahanan Australia. Turut hadirin berhormat pihin Datuk Lailoraja Raja, Meja Jeneral Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua, yang berhormat Datuk Sri Setia Awang Haji Erwan bin Pihin Datuk Pekermajaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua dan Meja Jeneral Udara Datuk Sri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahad, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei, ABDB. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman. Menyertai bersama Senator The Honourable Linda Reynolds, Puan dan Terutama Tiffany MacDonald, Pesuruh Jaya Tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam, Tuan Peter Tass, Timbalan Setiausaha Dasar Strategik dan Perisikan dan Puan Michaela James, Penasihat Kanan kepada Menteri Pertahanan Australia. Negara Brunei Darussalam dan Australia mempunyai hubungan kerjasama pertahanan yang rapat dan sudah lama terjalin. Kebimbangan yang mendalam terhadap penularan wabak COVID-19 dikongsikan oleh Jemaah Menteri AMAF. Bahan berita mengenainya menyusul selepas ini. Jemaah Menteri ASEAN mengenai Pertanian dan Perhutanan AMAF melahirkan kebimbangan yang mendalam terhadap penularan wabak COVID-19 yang menjejaskan kehidupan penduduk dan ekonomi termasuk sektor makanan, pertanian dan perhutanan ASEAN dan seluruh dunia. Dalam hubungan ini, Jemaah Menteri mengulangi kepentingan kenyataan AMAF bagi tindak balas penularan COVID-19 dalam memastikan keselamatan makanan dan pemakanan di ASEAN. Kenyataan tersebut dikeluarkan semasa mesyuarat AMAF ke-42 dan mesyuarat-mesyuarat berkaitan yang diadakan melalui persidangan maya. Yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber Sumber Utama dan Pelancongan menyertai mesyuarat tersebut yang dipengerusikan oleh Tuan Yang Terutama Veng Sokhon, Menteri Pertanian, Perhutanan dan Perikanan Kemboja. Semasa mesyuarat tersebut, Jemaah Menteri berpuas hati terhadap perkembangan yang dicapai dalam pelaksanaan Plan Strategik Makanan, Pertanian dan Perhutanan SPFAF 2016-2025. Jemaah Menteri juga menyokong Kajian Penggal Pertengahan VC dan Plan Strategik SPFAF 2016-2025 dan Plan Tindakan Sektoral 2016-2020 yang menekankan cabaran, peluang dan cadangan utama bagi sektor-sektor tersebut pada masa akan datang. Dalam hal ini, Jemaah Menteri juga mengambil maklum mengenai perkembangan pelaksanaan penghantaran-penghantaran utama bagi sektor makanan, pertanian dan perhutanan pada tahun 2020. Mesyuarat AMAF juga antara lain meluluskan rangka kerja keselamatan makanan bersepadu ASEAN yang baharu dan Plan strategik tindakan keselamatan makanan ASEAN. SPFS 2021-2025 bagi memastikan bekalan makanan yang mencukupi, selamat dan berkhasian serta meningkatkan kehidupan peladang-peladang di rantau ASEAN. Jemaah Menteri ASEAN dalam pada itu meluluskan resolusi dan pelan tindakan dalam perikanan mapan bagi keselamatan makanan rantau ASEAN sehingga tahun 2030. Menteri Sumber Sumber Utama dan Pelancongan juga menyertai mesyuarat AMAF Plus 3 ke-20 dan mesyuarat peringkat Menteri ASEAN India dalam Pertanian dan Perhutanan ke-6 AIMMAF. Program Obol Endeavour merupakan peluang keemasan dalam mengeratkan lagi hubungan dan kerjasama antara rakyat negara Brunei Darussalam dan Australia. Program ini membolehkan pemimpin kanan masa depan dari kedua-dua tentera memperluaskan lagi persefahaman dua hala dan pasukan tentera masing-masing. Perkara tersebut dijelaskan oleh Senator The Honourable Linda Reynolds, Menteri Pertahanan Australia pada Majlis Penganugerahan Award Obol Endeavour petang tadi yang berlangsung di Markas Akademi Pertahanan Pasukan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei di RBAF. Menurut Senator The Honorable Linda Reynolds, program Obo Endeavour diwujudkan bagi mengiktiraf kecemerlangan akademik para pegawai tentera. Sejak program tersebut bermula pada tahun 2018, sebanyak 11 majlis penganugerahan berprestij seumpamanya diadakan bagi meraihkan Komandan Angkatan Tentera Bersenjata di Raja Brunei dan kakitangan kursus yang terlibat. Tambah Senator dan Honorable Linda Reynolds, mereka akan terus menilai program tersebut sebagai peluang menarik untuk meningkatkan hubungan antara kedua-dua rakyat. Juga hadir Puan Terutama Utama Tiffany McDonald, Pesuruhjaya Tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam, dan Major Jeneral Udara Datu Seri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahan, Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ABDB. Seramai enam orang pegawai yang terdiri daripada lima orang pegawai ABDB dan seorang pegawai awam Kementerian Pertahanan menerima The Ober Endeavour Award Academic Excellence yang disampaikan oleh Menteri Pertahanan Australia. Anugerah Obo Endeavour adalah program kecemerlangan akademik daripada Kerajaan Australia yang dianugerahkan kepada peserta-peserta kursus maktab turus yang mencapai keputusan yang cemerlang semasa kursus tersebut. Pegawai-pegawai berkenaan akan dijemput ke Australia untuk berjumpa dengan Ketua-Ketua Pertahanan Australia melawat pangkalan tentera Australia mengikuti aktiviti-aktiviti pendidikan dan kebudayaan serta melibatkan diri dalam sesi dialog dan perbincangan. Bagi memperingati pendaratan tentera Australia di negara Brunei Darussalam ke-75 semasa peringkat akhir Perang Dunia Kedua petang tadi, Senator The Honourable Linda Reynolds, Menteri Pertahanan Australia dan yang berhormat pihak Datuk Laila Raja, Meja Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua, menghadiri upacara meletakkan kalungan bunga di Tugu Peringatan Brunei Australia di Pantai Muara. Menteri Pertahanan Kedua dan Menteri Pertahanan Australia memberikan penghormatan kepada mereka yang terkorban di negara ini semasa Perang Dunia Kedua. Tugu peringatan tersebut merupakan lokasi di mana tentera Australia tiba pada 10 Jun 1945 sebagai sebahagian Oboe Six. Kira-kira 75,000 tentera Australia menyertai operasi Oboe yang merupakan kempen terakhir Australia pada Perang Dunia Kedua juga turut meletakkan kalungan bunga ialah Meja Jeneral Udara Datuk Seri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahad, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB dan Lieutenant Colonel Daniel Hossa, Penolong Penasihat Pertahanan Pesuruh Jaya Tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam. Juga hadir Puan Terutama Tiffany MacDonald, Pesuruh Jaya Tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam. Satu kes aktif jangkitan COVID-19 masih menerima rawatan di Pusat Pengasingan Kebangsaan dengan tidak ada kes baru dicatat hari ini. Dalam siaran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam, Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan kekal 147 kes dengan kes yang sembuh seramai 143 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020 iaitu 168 hari yang lalu manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan ialah sebanyak 6 kes. 295 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala seramai 7186 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac tahun ini. Dalam tempoh itu 456 sampel ujian virus SARS-CoV-2 dilaksanakan dalam tempoh 24 jam menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 65663 sampel. Bagi maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. Dikir Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus bergema di semua masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara sempena memperingati Hari Keputeraan Junjungan Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelbagai pihak menganjurkan majlis seumpamanya. Rombongan dikir Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan jabatan-jabatan di bawahnya semalam mengadakan majlis dikir Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke daerah lain di Masjid Kampung Bukit Sawan. Mengetuai rombongan Awang Amir Khairil bin Haji Mahmud setia usaha tetam keselamatan dan kesejahteraan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Abdul Hamid bin Haji Momin dan yang berhormat Awang Hanapi bin Muhammad Sipun, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Ramli bin Haji Jamudin, Pegawai Daerah Belait. Rombongan Pusat Dakwah Islamia Kementerian Hal Ehwal Ugama bersama mualaf serta penduduk Kampung Bebulo semalam juga mengadakan majlis yang serupa di Rumah Kegiatan Ugama Kampung Bebulo. Hadir Awang Haji Abdul Rajin bin Haji Muhammad Saleh, Pengarah Pusat Dakwah Islamia Kementerian Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Awang Haji Muhaimin bin Haji Johari, Alias Johari Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis juga disisikan dengan tazkirah bertajuk ...Rasulullah Suri Teladan Ummah... ...yang disampaikan oleh Awang Isyam bin Ismail... ...Pegawai Perkembangan Ugama Pusat Daqwa Islamiyah. Rombongan dikir Muslimah masjid-masjid daerah Tutong... ...juga mengadakan majlis serupa pagi tadi... ...di Masjid Kampung Penanjung daerah Tutong. Hadir Datin Hajar Jamaya binti Hajar bin Manam istri Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Rombongan berdikir dikendalikan oleh Pejabat Hal Ehwal Masjid Daerah Tutong dengan kerjasama kelas-kelas bimbingan muslimah masjid daerah berkenaan. sempena hari antarabangsa warga emas Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat Japim dengan kerjasama Persatuan Orang Kurang Pendengaran lewat petang kemarin mengadakan bengkel asas bahasa isyarat bengkel diadakan di Dewan Persidangan Kuala Lumpur Perasmian bengkel tersebut disempurnakan oleh Dr. Hajah Siti Nurkalbi binti Haji Wahsalfillah Timbalan Setiausaha Tetap Kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Bengkel seterusnya diserikan dengan sketsa bertajuk pentingnya pengetahuan bahasa isyarat oleh peserta-peserta bengkel. Semasa bengkel tersebut, Dayang Atikah binti Ibrahim, ketua bahagian perkhidmatan warga emas dan pencen-pencen di Japim dalam ucapan adu-aluannya antara lain menyentuh mengenai matlamat bengkel berkenaan. Bengkel selama tiga hari ini menunjukkan komitmen kita ni di dalam memastikan golongan warga emas terus diperkasa dengan ilmu yang berbentuk kemahiran sepanjang hayat ataupun lifelong learning skill iaitu bahasa isyarat. Dengan penglibatan warga emas dalam bengkel ini juga membuktikan bahawa umur bukan penghalang bagi warga emas untuk terus bergiat aktif terutama sekali dalam meningkatkan pengetahuan dan kapasiti diri mereka. Kerajaan Kebawah Dunia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam melalui kerjasama antara agensi-agensi kerajaan yang berkaitan sentiasa memeduli dan meringankan bebanan serta kesusahan yang ditanggung oleh orang-orang yang kurang berkemampuan, daif dan memerlukan bantuan terutama dalam memelihara kesejahteraan dan kebajikan mereka khususnya untuk mempunyai tempat tinggal sendiri yang lebih baik, selesa dan selamat. Sehubungan itu, pagi tadi diadakan majlis peletakan batu asas pembinaan rumah baru di kampung Mata-Mata Gadong. Peletakan batu asas tersebut disempurnakan oleh Datuk Seri Setia Dr. Haji Mazanan bin Haji Yusof, penolong mufti Bohon di Jabatan Mufti Kerajaan selaku Ahli Majlis Ugama Islam Brunei Moim. Kerja-kerja pembinaan rumah bagi Dayang Misbah bermula Julai lalu, dan dijangka siap pada Mac tahun depan. Dayang Misbah merupakan ibu tunggal berusia 58 tahun dan bekerja sebagai pemandu bas sekolah di Kementerian Pendidikan serta mempunyai tujuh orang anak. Beliau disokong untuk mendapat agihan zakat perbelanjaan keperluan asasi sebanyak RM195 sebulan oleh jawatan kuasa mengeluarkan wang zakat kali ke-82. Rumah baru itu menelan belanja melebihi RM100,500 melalui peruntukan kumpulan wang zakat Moim. Juga hadir yang berhormat Awang Haji Tahamid bin Haji Noden, Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang juga penghulu Mokim Gadung A dan Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim setia usaha tetam Kementerian Hal Ehwal Ugama. Empat buah sekolah rendah kerajaan dan lapan pelajar berkeperluan khas menerima sumbangan peralatan khas dan sumber pembelajaran daripada Junior School Sekolah Antarabangsa Jerudong JIS. Majlis berlangsung pagi tadi di Dawan Sekolah Rendah Rimba 2. Hadir Awang Edi Fazlin bin Haji Amdan, pemangku Ketua Unit Pendidikan Khas Kementerian Pendidikan. Sumbangan peralatan khas dan sumber pembelajaran disampaikan oleh pelajar sekolah berkenaan. Sumbangan tersebut merupakan hasil dari kegiatan Minggu Amal Khas bagi pelajar-pelajar berkeperluan khas di negara ini. Inisiatif ini menggambarkan usaha kerjasama yang berterusan antara unit pendidikan khas Kementerian Pendidikan dan Junior School JIS. Percubaan menyeludup minuman keras berjaya dipatahkan semasa rondaan rutin polis merin pasukan polis di Raja Brunei di kawasan Pulau Cermin. Semasa anggota polis merin menjalankan rondaan di kawasan Pulau Berbunut mendapati sebuah perahu yang mencurigakan menuju ke kampung Sungai Bunga. Apabila menyedari keberadaan pihak polis, perahu terbabit menuju ke laut Pulau Pepatan. Pihak polis segera mengarahkan supaya perahu tersebut berhenti Penumpang perahu kemudian membuang beberapa kotak plastik semasa menuju ke kawasan pangkalan Sibabau. Setelah berjaya ditahan, pihak polis menemui kotak plastik yang dibuang itu mengandungi 120 tin dan 26 botol minuman keras pelbagai jenis. Barang-barang tegahan dibawa ke Polis Marin dan seterusnya diserahkan ke Jabatan Kastam dan Excise Diraja bagi siasatan lanjut. Beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara akan mengalami gangguan bekalan air atau tekanan air rendah malam ini. Kita ikuti makluman mengenainya. Pemotongan sementara bekalan elektrik juga berlaku di beberapa kawasan daerah Brunei dan Muara esok 22 Oktober. Kita ikuti maklumat mengenainya.